dalam luka larut, dibuat cerita pilihan tak terima. Ku tahu aku pilu, betapa sakit lukaku. Karena itu Jolin, Jolin, si Jing Pai ya, kui tian kau mai che, tata ji erang kiu erang yang, lu sekarang lu kui hui leh, lu kena gua, ha? Kila kila, kila cek jauh sana, kila. Hei, hari ini hari yang paling istimewa. Hari yang selalu mengingatkan aku siapa aku. Bu? Morning. Morning. Nak pergi mana ni? Segak-segak ni, wangi-wangi ni. Saya nak pergi fashion show je. Fashion show? Ibu, hari ni kan hari jadi ayah. Lupa tu. Yelah. Sebelum kita nak keluar ni, jom kita sarapan dulu. Lepas tu, ibu pun nak handsome. Awak dah handsome, ibu pun nak cantik-cantik jugalah. Ya, ibu ni handsome juga tadi. Jom. จะไปคุณน่ะมาให้คุณกับแกโลต้องกินที่ชุดที่ semester เดียวเมื่อเช้าเกี่ยเช่นอะไรจะมีงี้งอแล้วอีตากังตัวที่รบกวนคุณนะสิที่ทัชเชสิจะขี้เช่ตุ้ยไหนตัวสิที่โบเองแล้วมาไอคุณไอคุณไอคุณน่ะเกี่ยเช่ยังสิก็จะทำอะไรฮิวสิกอะตัวที่เสียว่าเราบินนะโบฮิวสิกเจนอยจีสินเทียงจะไปจูกัง Kau saya sini tu akulat tu papnya. Mesti hong siwe si kana. Ha? Ci bengki bengki. Lau diam sia. Cak lau eng lo. Wa xiao lian si si ya. Chu gang a. Ma lo si gan kiao ka. Dong kin lau la mesti chu gang a. Ni mo nai sai ping lang e si gan ka le xiao lian gin na dong kin. Xiao lian gin na yang ta gang di bo eng. Ka le wei liao ha mi, ai ho mi a ma. Ha. Liao 那你掌握不是机器来，你才有，伊要着需要自家的时间来休息的，你才有。你话，你太少了。伊家的前途啊，伊特别家己专心。咱两天啊，我家己是不明白。我伊呢，家己个家己，家己去找钱，嗯，啊，我对我，我做生意，找钱。 我感觉你改伊个时候啊，真正安尼款咯，你袂使 control 伊安尼款嘞。伊一时啊，小 stress 个时候，我感觉伊走去个时候，我唔知影你要做咩。咱会惊未走个，你相信我。咱努力改伊个好哈，伊未走个，嗯，是不是？
Hai. Dah masuk pinggan kedua dah ni. Lapar sungguh ni. Hai. Ibu ni saya tak tahu pula. Yang ibu punya masakan tersedap di dunia. Kalau makan. Kan kenyang-kenyang. Rugilah tak tambah. Apa tu? Suap. Lah. Macam baby pula nak minta suap ni. Dah masuk tambah pinggan kedua pun nak minta suap. Hai. Tak mahu lagi? Tak. Ibu ambil dulu. Ibu, ceritalah lagi masa ayah. Betul ke ayah kalau hari jadi dia, dia bukan raikan diri dia sendiri, tapi dia raikan orang lain. Raikan nenek. Kan ibu dah ceritalah benda. Cerita yang kisah ni tahun lepas. Takkan nak cerita lagi? Cerita yang sama. Tak apalah. Dia orang tak pernah bosanlah, Bu, dengan cerita pasal ayah. Ceritalah lagi tak? Betul. Ayah ni setiap kali hari jadi dia, dia akan raikan hari jadi dia tu dengan bagi hadiah pada ibu dia lah, arwah nenek. Dia akan belikan kek buah kegemaran nenek. Macam tu juga dia akan bagi hadiah pada ibu jugalah. Kata ayah, setiap anak yang lahir tu yang patut disambut hari jadi tu si ibu. Sebab ibu inilah yang melahirkan anak tu. Dia bertarung nyawa. Jadi ibu tu sepatut diraikan. Samalah juga bila hari jadi Johan. Ayah akan belikan hadiah untuk Johan. Lepas tu ayah hadiahkan juga pada ibu. Diraikan jugalah. Macam itulah ayah hargai pengorbanan orang yang dia sayang. Ayah ni baik sangat orang dia. Terlalu baik orangnya. Dia terlalu hargai ibu, dia hargai nenek, dia hargai Johan. Ibu janganlah saya sini. Ya, tebak pula. Makan-makan dia sejuk dah. Makan-makan. Indulah kaya. Ilinga. Cik Najib lubuh kita cepeng sini. Nasi lubuh kita cepeng ni. Papa ai lu tu papa ki kongsi. Papa ai kalu tu singli. Papa ai lu liau kai papa ai sini. So ini Cik Najib ni betul-betul papa ki kongsi. Pa, tapi wo kinji wo tak ing pengyu ai ki cui yi wo. Cui pengyu. Ai kita cepeng. Ucina tong yang mengai cium eh, ha? Tong kim pangkai ha, nasi lu aji pengcau hi pengkia ha, leau tiam sia leau lui, ha? So ini kini aji ni lu tupi tui papa ti kongsi, Kong ah, perikian nasi kong, ibe cuki kai pi, lu mahai cuki la, ima sebut saya wa, ima sebut cuki kia. Aki kia, wa bos barang cawok kia ni cium le bosa bosi ni kia. Nasi tongkim si pangkai, lu semua ya tu, wakil kongsi meh. Nih, Yiling. Lu ha, mai ut tongkim kina ha. Si pengcau hi pengkia. Liao lui. Ha? Si kan ni si lui. Pempeng bo. Mui chun jing si lui, mui jin miao si lui cai bo. Anco lu ni suka kek di kia eh. Lui kia tongkim di pangkai si kan. Lu ingkai cumi, lu ingkai chua walang ki. Jia hong. Lu jauh kulai, aku coba nak kicau hong tu cayo. Lu takang si di kongkang ya. Lu mesti kongkang, lu tu si kong lui, ha? Lui lai tu lu kong cina ni yau kin cikui. Lu mang ni sian ni lau lang ke la. Nasi ulu ini ha, kisi lu lagi kicau hong pun eh. Bempe bo, ha? Tong kim ni si cuy lui si. Sinte kian kong ko, ha? Nasi upe liao, hami minga pun dejo. Bempe bo. Lew nasi kong lui lui lai cin jie le, tapi lu poh pen le lui kan lui kai kita lo wa. Mai kong kong lu di jia hong le lo, lui go kau mui ye ui ha pen lu kicu poh jia le hong lu bu tan jia lo ha. Wei, Has, lu kau la, lu zuo hong mi mi jia chui lai.
Lulin, kau kat mana? Aku kat rumah. Baru bangun. Lah, serius apa bangun? Aku dah keluar rumah ni. Kau berapa kau nak ambil aku ke LRT? Ayah, relax lah. Aku gerak je. Dah nak gerak ni. Eh, kita dua je. Rosli tu ikut tak? Kau ni buat suspend je lah. Tak adalah, mana ada Rosli. Aku dengan kau je. Kalau aku dengan Rosli, buat apa nak ajak kau? Macam daun je. Malahlah aku nak layan Muhammad tu. Tak kuasalah aku nak layan dia. Kita orang dah tak ada apa-apa dah. Elah. Kenapa? Putus lagi? Tapi biasalah kan kau ni. Sekali petik. 10 yang datang. Betul. Kesian Rosli tu. Makan hati. Tak adalah. Kita orang mana ada apa-apa pun. Mamat je yang pasal lebih. Aku mana ada apa-apa dengan dia. Tu cakap dari hati ke mulut? Ya apa kau ni? Dahlah aku pergi siap. Buat habis kredit aku je. Ha, jangan lambat pula. Bye. Walaupun ini semua telah berakhir, namun ku tetap terus. Selamat datang, Raya. Mengapa ini harus terjadi? Je. Jangan risaulah. Ibu dah biasalah. Lagipun, ibu nak pergi dating. Taklah, dating ni tahlil untuk ayah. Untuk baca Yasin sekali. Okey, Johan janji. Ini dah settle semua. Johan balik nak sambung tahlil untuk ayah. Lagi rumput ni lepas balik. Nak makan lagi nasi lemak yang sedap tadi tu. Tapi ibu kalau lapar, ibu makan dulu. Eh, tak apa, tak apa. Ibu tunggu Johan. Lagipun tak ada selera lah makan sorang-sorang. Kan? Buat kereta elok-elok, eh? Okey, Bu. Okey, kita terjumpa. Apa-apa telefon? Tahu? Yalah, anak ibu. Hai, Bu. I love you. I love you too. Bye-bye. Okey, assalamualaikum. Salam. Elok, eh? Okey, Bu. Makan banyak sikit. Makan lagi. Kau dah kurus ni, Tam. Tengok ni perut ni. Kurus, angin. Masuk angin ni, Tam. Makan, Tam. Makan. Eh, kawan-kawan kau mana? Ha? Tam? Aku tak pernah tengok kawan-kawan kau. Kalau dia ada, datang sekali. Bawa. Makan sama-sama. Aku ada banyak makanan ni. Tak cukup aku boleh bawa lagi banyak benda ni. Hello. Ah. Ya. Dah tak tak. Oh. Cik. Cik Siti Wan Kembang. Menarik. Camping tu. Ikut tu tak best tu tak sebenarnya benda tu. Sekali-sekala kan kita buat aktiviti. Di luar pun tak? Ha, bosan duduk rumah baca buku je. Alah, malulah aku. Dahlah aku pun tak kenal dengan kawan-kawan kau tu. Semua lain-lain kos.
Lah, kita kan ada banyak masa lagi. Lain kali je lah. Kau ni kan, kali aku ajak buat aktiviti luar ke apa ke kan, kau mesti ada aja alasan. Kenapa eh? Papa kau tak bagi yang sini. Oh, pandailah kau. Eh, taklah. Memang aku segan. Segan? Oh. Segan kenapa? Kita bukannya makan orang pun. Eh, lagipun, kawan-kawan aku tu bukan semua Melayu saja tau. India pun ada. Dia semua okey. Khas. Ini bukan pasal bangsa ke, agama ke. Aku ni memang bercampur dengan macam-macam orang. Masa dulu, sekolah rendah. Aku pun ramai kawan-kawan macam Melayu, Sing, India pun ada. Dah tu? Kenapa pula kau nak malu? Yok Lin, kau tu cantik. Bukannya tak ada hidung pun. Nak malu buat apa? Jomlah. Maaflah, Has. Memang kali ini memang tak boleh. Lain kali sajalah. Nanti lepas aku kenal dengan mereka semua, barulah aku join camping-camping ke aktiviti apa-apa pun yang sesuai. Okey? Janji. Tak apalah. Kalau tak sporting tak apa. Oh, tak sporting? Dah satu hari aku teman kau beli barang-barang macam ni. Oh, janganlah. Li Xian Xun, 早上好。 你的开会跟先生 Arif 已经准备好了，还有在兰卡威的开幕已经准备了，你的朋友全部门都是通知了那个日期。什么时候？这个月26号。OK，好好好。好的。 几个卡电话，谁来的啊？啊，老公，怎么？你在哪哦？Office？ 啊，对，已经到公司了。哎 ，Peggy， 刚才我听你讲，你不是讲很久没有去旅行了没？是啊。怎么？要去 holiday 啊？啊，去 honeymoon 啊？去哪？啊，去香港 ，Korea？London 呢？London 好吗？你。 马来西亚都走不完，啊，还要出去外国旅行，浪费钱。你现在我有一套全美的，我们可以去旅行，又可以做工。啊，你我们兰卡威哥那个免税店即将开幕，啊，我们可以去旅行，又可以做工，啊，我们一家人去，啊，依琳也要去，好吧，好吧。 可以啦，可以去shopping，可以啦。我叫你去吃丰都假旅行，你呢整天想着购物啊，购物买东西。啊，你要买东西，你要购物呢？去我们自己的免税店买，啊？啊，你跟依琳讲啊，我们一起去。哎，我不要，做什么要？我跟他讲，你跟他讲了。 她是你的女儿吗？你可以 message 她，你可以跟她讲吗？我懒得跟她讲话。我讲的话呢，她要听吗？她不要听我讲的话，我讲东她讲西，然后脸臭臭。啊，你跟她讲啦。好像你咯，like father, like daughter， 是不是？我不要跟她说，你自己跟她说了。我住家，住我口亲戚。 煮好了，吃好好吃，可以吗？好了吗？啊，你给我做点五郎，买了，你自己跟他说了，好吧？我还没有讲完，就跟我断电话，啊，你儿跟妈妈一样，嗯，两个呢，我讲话呢都不听，哎，还是跟叔讲话好啊。 Cik Siti Wang Kembang terkenal dengan kebijaksanaannya. Beliau berasal daripada kerabat diraja. Wah, hebatnya dia.
Bukan setakat boleh menunggang kuda, boleh berperang lagi. Aku pun nak belajar menunggang kuda. Ma, tak cair. Nah, kita cuci lagi. Kamsia, cuy. Tami cair. Cik Siti Wang kembang. Tiang lah. Ah, isi topai ke lantan ni cabo ong. Cabo ong. Mana? Ma kalau kong wajah. Ami suma kong ada tong kim ha. Tu kali lao pei san jang bu huan hi ya na kuan. Lu ku jang bu xiang ne, lu sei han zi, lu jin na xiu le lao pei a. Lu ki ga tu lo ba deng ba de ba chuan wa ji bing ba chuan wa ki a deng. Tapi, si, lu ke college lah, lu kai ini sangka kau kan yang orang kan, biar cuci air, cuci air nanti kihong, Ma bu hua hi lah, Yulin. Ma, mana u, lu tu biasa biasa papa ikhwan, walaupun bu hamil lah. Wang Yu, cut 电话了。 妈，聪明手机总无掉，只是讲王宇，含只无讲爸爸还咪惊。我问侬，Wang Yu cut 电话好了。别想爱讲起伊啦，我甲伊还咪都无聊，我人都搬手了。玉林，你甲伊呢借你了，安尼发等去。 无怕生咩？还没收入该搬手。玉莲，你卖那款啦，你卖那硬啦，心卖那定啦，软淡薄啦，王爷能袂歹吗？啊？ 对不起，放手啦！我今天工作有点忙，路上一箱食物才了2个小时。食物我已经给钱了，食物都冷了，我打给你那么多次，根本都打不过你，搞什么鬼啊？我电话没电了。是，你很多借口，我很累，我要回家。好，好，好，那我们去别的地方，我们去云顶好不好？ 求求你啦！你看，我这么大老远赶过来，都是为了请帮你庆祝生日啊！你可怜可怜我嘛，好不好？可怜你？谁来可怜我？你知道每一次我这样等你，我浪费了多少时间？这个已经不是第一次了，我真的很累了。 我不想要做你的第二情人。你别听别人乱说，我喜欢的只有你一个人啊。你的第一情人不是女人，是你的工作。我已经很累了，我不想再跟你永远做不完的工作纠缠不清。不是不是，宝贝，你听我说，我都是为了我们的未来着想啊。我希望可以给你幸福，我希望你过得好。
我们对幸福的定义不一样。你有你的梦想，我也有我的。总而言之，我们不合适。 Hari yang indah, bagaikan mimpi, aku bertemu dengan seorang bidadari. Sungguh, bidadari itu wujud. Ketika angin bertiup menampar wajah, sayapnya terbang dan hinggap ke kakiku. Aku pulangkan sayapnya dan merenung matanya yang berkaca. Terasa masa seakan terhenti. Telus suci berkaca mata itu meluah rasa. Kini asyik main kini ho. Hai, bika kati jawa kong wa pun kia. Wa miho kia, ha? Kalau tu silu lo, wa kiu lu tak kacau wa kalang cabok kia kong wa. Wa kiu lu kong anikuan, lu pilih bo kong, lu kiu kong pakuan. Hei. Paham ke? Nah, cawat cula ya mah. Aku ngomong macam mana? Lalang aku ke Langkawi. Langkawi? Papa ni aku je sini diam doh ipeng, so i papa aku lu ka mama tui papa ke Langkawi. Sini diam kui jong liao ni, lang tu ke jah hong, lang jah ku kui ke kau bung jah hong liao. Cik nai mana? Jadi ya, papa ayah lang kui ke kau pepe hingjo, sin tiam kui jong. Wang iye kui ke kau boleh ya? Jeje lang jo jaya, jina lau jo, jina hoci to, sih deh. Biar kena apa? Wah, kau ayah tak orang kui camping. Pai sen. Tukus kong no, lu jangan kiksi lang no. Kata-kata dada kita yang merasa cinta pergi begitu saja. Apo amai-amai belalang kupu-kupu. Tepuk Johan pandai ibu upah susu. Johan, Bella, ibu nak sambung cerita lagi ni pasal saya. Cerita esok lah, bu. Boleh tak? Dah macam tradisi dah kan cerita pasal ayah ni. Kalau cerita esok, dah tak jadilah, tak ada mood lah. Hari ini kan saya jadi ayah. Conoklah kalau cerita pasal ayah hari ini. Tapi kalau Johan sibuk, tak apalah. Ibu keluarlah. Tak sibuk. Okey, ibu cerita. Buat saja. Nak dengar ni. Okey. Dulu kan, arwah ayah suka sangat ni lagu Tepuk Amai-Amai untuk Johan tau. Tahu. Tepuk Amai-Amai belalang kupu-kupu. Tepuk Johan pandai, ibu upah susu. Susu lemak manis, santan kelapa muda. Johan jangan nangis, ibu buat kerja. Alah, tidurlah. And then, yang ni. Arwah ayah tu kan
sangat sayang pada Johan tau. Sayang kita semua. Dulu bila ayah pergi kerja, bila dia balik penat macam mana sekalipun, ayah akan jaga Johan. Dia akan mandikan, pakaikan lampin, bagi minum susu, tidurkan. Ibu ni jaga Johan masa ayah pergi kerja je. Ibu ni bertuah sangat tau. Dapat suami macam ayah tu baik sangat. Dia sayang kita berdua. Macam menatang minyak yang penuh lah kita ni. Itulah sayang. Allah lebih sayangkan dia. Kita hidup sekejap je dengan ayah. Ella. Tapi kan, Bu. Johan ralat sikitlah. Kenapa? Pasal ibu lah. Tak jumpa lagi pengganti ayah. Kesianlah ibu seorang-seorang sunyi kat rumah bila Johan sibuk dengan hal college, tak ada kat rumah. Tak, bukan apa. Ibu muda lagi, cantik pula tu. Patutnya ibu dah kena ada pengganti ni, Bu. Kena. Ha. Johan ni nak ayah tiri ke? Ha? Kalau ayah tiri tu tak sebaik ayah kamu tu macam mana? Boleh tahan? Tak naklah ibu ni. Hati ibu ni hanya untuk ayah aja tau. Ha? Dah ada Johan cukuplah. Dah cukup bahagia dah ibu ni. Tak payahlah nak ayah yang tiri ni semua. Tahu tak? Ibu ni kan hari-hari berdoa tau. Supaya ibu berdoa dapat jumpa ayah kat jannah nanti. Amin. Tapi betul ni? Tak nak mengganti? Nak tolong cari kan? Hey. Ha, dah. Yang macam-macam ni. Gurau je, tahu dah. Awak tahu lah ibu tak nak. Betul-betul macam dia tak nak lah. Saja tes. Eh, ni, Bu. Ibu jangan risau. Johan kan ada. Johan akan jaga ibu sampai bila-bila. Johan sayang sangat kat ibu. Lah hati Johan ni ada ibu seorang je. Nombor satu kat sini. Nombor satu, eh? Nanti kalau dah kahwin nanti, macam mana? Satu pun satu. Kau kacau ibu kan? Tak, ibu nak pergi semayang ni. Buatlah sama kerja. Bu. Johan nak minta maaf. Kenapa nak minta maaf ni? Ada buat salah apa lagi ni? Tak ada. Bukannya sekarang, yang dulu. Minta maaf pasal perangai Johan yang dulu tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awalnya abang datang. Tak ada. Kebetulan abang nak ke bandar. Lalu kat sini. Jadi abang singgahlah kejap. Ni ah. Abang ada bagi makanan kat bandar. Abang ni buat susah aje. Selalu sangat datang sini bagi makanan. Nanti kalau jiran nampak, apa pula dia orang cakap? Tak manislah. Abang ikhlas. Lagipun kenapa pula jiran nak mengata? Badar sihat? Sihat. Alhamdulillah. Anak badar mana? Ada. Dia ada je kat dalam. Oh. Okey. Kalau itu, abang pergi dulu. Okey. Jaga diri. Pancik tak payah. Pancik? Macam mana? Johan! Johan! Biar sini. Cakap dengan you, Johan ke yang pancikkan tayar kereta kat sini? Sakit buang aku. Kenapa buat macam ni? Johan tak suka dia. Dia datang sini sebab nak mengarat ibu. Johan tak suka dia. Johan tak nak ayah bau. Betul kata Johan. Tak ada siapa boleh gantikan tempat abang. Ilinga. Nak ke tujuh beng? Wa ka pei lang ki camping leh. Ka tong pei. Lu hua. Tong ki mai ki na. Pa pa mai ho ki ngai ngai ai ki. Ha? Pei yu ka tong ge ge ting meh? 他同有个胜利咩？啊！
Papa kau dukung ah. Lu tiba-tiba papa hilang gawe. Jadi apa? Pa. Lu ai liao kai ze, wo yi jing da ying lang liao. Er qie wo lang yi jing planning jing gu liao, wo fen duo han liao ba, wo duo han liao. Wo bo kan le da jie de ge long bi bi ne kuan di ka zhen men ge lai ge qi ma. Wo mo mei ba ga pei yu ke ti tao. Hey, hey, hey. Ni. Liao pa pan zu ga zhi le. Wang Ye Gui Gai Kha Gui Sing, Lu Kong. Oh, Lu Ta Ying Yilang Liao Si Yo. Ha. Lu Gang Ye Pa Seng. Yiling A. Eh, A Yiling Chao Liao. Go, bye bye, go. Datio, batu licin. Sepatu. Kau ni, baju jiru sudah. Ha, ha, ha. Asli, inilah peluang kau untuk berbaik semula dengan Aslina. Mana tu? Kejap, kejap. Sebelum kau cakap dengan aku, kau dengan Umar pun tak okey lagi. Dia nak nasihat aku. Hei, kau itu saja. Oh, Kina. Aku kan nak try lagi. Aku nak try pun. Dia dapat dia. Dia baik. Handsome. Husband material lagi. Kau tengah cakap pasal siapa ni? Pasal orang asing kita tengok kita ni. Selagi kita orang asing. Oi, Aslina datang, oi. Oi, bawa geng, oi. Bawa geng, bawa geng. Bawa surprise tak bagi tahu tu. Fi, ayo kat sini. Hai korang. Ni aku kenalkan geng baru camping kita. Dia baru je join ni tau. Yuran pun tak bayar lagi. Hai. Aku Kina. Hai. Rosli. Wanaka. Shankar. Hai, saya Yoklin. Awak yang Cik Siti Wang Kembang. Kau dah kenal ke? Lama dah kenal. Eh, sejak bila? Dalam mimpi. Ara mencinta anda. Sudah mulalah Mama Dini dengan Mada Pujangganya. Kau boleh masak? Apa pula masak? Dia kan baru join geng camping kita. Relaxlah, chill-chill dulu. Kalau tak boleh masak, kenapa kau bawa dia? Tak ada fungsi pun. Ramai yang masak kan? Dapat lagi kok. Ya. Masak biasa-biasa bolehlah. Tapi bakar-bakar macam ni saya tak biasa. Ah. Patutlah bangun ni anggur ni. Kalau hitam macam ni anggur dah. Yang anggur-anggur ni dah boleh angkat. Yang ni? Mana yang kalau bakar, jangan letak kat tempat arang ni tu. Kat tepi dia. So, dia tak ada anggur sangat. Jan! Cakap tadi nak mandi sungai. Jom lah. Nak, mandi dulu lah. Aku tolong Yoklin sekejap. Masak. Alah, kemah kan dah pasang. Kawasan ni pun kita dah kemas. Biar je lah budak baru ni yang masak. Tak apalah. Aku tolong sekejap je. Ni kalau kau orang lapar sekejap lagi boleh makan.
El. Dah. Iyalah, saya akan ambil. Ais aku lupa nak ambil. Am. Paulo Rusia ke? Yo clean. Sedapnya awak masak ni. Ni apa pula Yolin? Aku pun tolong kan. Terima kasih ya Has. Yelah, yelah. Has pun pandai masak jugaklah. Nak juga itu. Betul lah. Nah, ayam. Eh, hey, Yoklin. Kalau awak nak tahu, kami semua ini adalah kawan-kawan sekolah menengah. Satu klub teater dulu. Oh. Cuma Aslina dari sekolah lain. Dia ikut pun sebab saya punya hero, Rosli ini. Pandailah kau, hero. Upah. Tolong masak ayam hari ini. Bagus, sedap. Biasa-biasa saja. Biasa-biasa? Ha, aku biasa sedap lah. Dah macam ibu saya masak. Ni, tu ni. Makan hotdog habis. Ni, Jolin. Kau habis makan kan? Jom kita mandi sungai nak? Tapi saya tak pandai berenang. Alah, rugi tau. Sebab kita dah sampai sini, kenalah mandi sungai. Kata nak berkawan dengan kita orang. Jomlah. Jangan risau. Aku ni pandai berenang. Aku boleh tengokkan kau. Jomlah. Oh, nak kena buka rantai dulu, eh? Tapi saya memang tak pandai berenang. Jangan risau, aku ada, eh?